我们先。啊，我默默的写吧。我读。喂，那默默的写呗。我读。你买的多。我读。阿鲁米。啊，默默的写。是的。王大，等你五年。Ewi, mana? Jam ban. Bukan jam ban sana kah? Eh, jam jalan sih. Jam jalan. Eh, cikgu nunggu di kelas. Berarti. Telepon.
Ya tamo sa lakam mo eh, tipo na ni. Ako, ang ganda mo na ito sa. Bagay na. Malukot tunnel, hey! Kau kan sama ni wey. Nampak sekalibat tadi. Kalibat-kalibat kat mu tu. Kalibat. Oh, bagi semua. Ada lagi tu aksi tu. Ambil, ambil. Kumpulkan sir. Don't worry sir. Bagi bah semua. Ini. Jangan sampai santau aku ke prinsipal. Jangan sir. Teranak sir mu sini. Sir, the view sir. Sorry sir. Hai, banan. Hai. Mana lah basket? Oi, mau dua? Mau kemana? Tahu. Sini. Aku. Baru dua orang di sini. Aku belum kan dia tak. Awas. Sini, sini. Bapa mau ni kan? Nak darah orang gitu. Betul mau malu tu kan mulut tu. Kamu di sekolah belajar, bukan dengan mulut apa? Sir, sir. Kamu ini mengapa? Oh, sir. Bukan cuma tak. Memalukan menerangmu ini. Anik ke, Pak? Macam kip. Cuba pergi. Kip muntuk. Bagi. Eh. Sekarang, ah. Mau buang kamu ini, ah. Semulit abis disiplin. Cikgu batak sudah ni. Aku punya cikgu tu lah. Sudah. Bau tu pun kamu nak kau cikgu ni. Ya Allah Tuhanku, mudah-mudahan cikgu datang. Amin. Amin. Cikgu datang. Sampai sini saya dan yang belajar. Besok lagi dengan sama, okey? Jangan lupa, kerja rumah kan tak penting. Asyallah, dah cukup masa ni. Farid, please improve your work, okay? Thank you. You are a very improved student that I have this year. Good job. Now, Wafi, I always remind you, use the plus. Wafi, please be serious. Okay, master. Good. Now, excuse me, students. Why are you picking up so early? There's still time. I believe I can fly. Bah, masih. Oh, mana dah kamu tadi? Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.